الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا يفقه قولنا إن شاء الله untuk kelas pertama ni kita akan murajaah kita akan belajar tentang madah dalam tajuk sebelum Ana mulakan kelas mungkin anak anak uh, bagi tahu tentang adab-adab dalam belajar pertama pastikan antum ikhlas uh, mengikhlaskan niat antum belajar so, sebabnya belajar belajar ni adalah untuk uh, adalah kerana Allah dan untuk nak meningkatkan lagi kefahaman kita terhadap pembelajaran kita kita antum mungkin dah belajar uh, tajuk ni dekat sekolah dah tapi kelas kali ini untuk meningkatkan kefahaman. Yang kedua, kalau antum boleh buka kamera, silakan buka. Supaya ana tak asal macam ana cakap seorang-seorang. So, ana takut tertimbul dalam hati ana. Eh, dia pun ni duk buat apa? Dia pun ni dengar ke tak ana cakap? Ha, nah, jadi kalau ana takut benda tu akan meragukan niat ana. Jadi bagi menjaga niat kedua-dua pihak. Jadi kalau antum masa antum boleh buka kamera silakan. Kalau antum masa tidak kondusif untuk buka kamera pastikan antum interaktif dalam kelas. Setiap kali anda tanya, anda harap antum boleh jawab. Kemudian yang ketiga pastikan antum kosongkan gelas antum masing-masing. Apa maksud mengkosongkan gelas? Maksudnya adalah antum uh, antum kita main hari ni dalam kelas, masing-masing kosong. Maknanya semua membuang ego masing-masing. Maknanya mungkin ada antara antum yang lagi pandai daripada Ana, ada yang lagi pandai daripada kawan-kawan yang lain. Tapi pastikan antum boleh toleransi benda tu. Boleh tolerik dengan orang. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulakan uh, kelas kita untuk hari ni. Okay. Untuk fail ta'rif al-ism al-musnad ilayhi ta'lun 'ala tariqati fa'ala aw yuburu kemudian untuk fa'il dia ada hukum dia apa hukum fa'il dia rafa dia merofakkan dan dia, dia hukum dia marfu kemudian wa ta'khur an rafi'ihi dia di belakang yang merofakkan dia dan yang ketiga wa adamu jawazu hadfihi dan tak boleh dan tak boleh kita uh, hazafkan fa'il. Okey, untuk kedua-dua perkara ni tarif ta dan hukum wajib antem hapai. Sebab uh, kalau soalan subjektif sebelum diminta kita bagi contoh dan soalan aplikasi dia akan tanya kan soalan uh, tentang uh, tarif ta dan hukum. Kemudian yang bawah tu adalah uh, dia punya syarah tarif. Ta apa dia apa yang dimaksudkan dengan isim al-ismul musnadu ilayhi fi'lun ala tariqat fa'ala aw shibuhu apa maksud dia isim tu maksud dia mayush okay, milus sarih abil muawwal bih mayush milus sarih abil muawwal bih ke sebelum tu kenapa kenapa nota ni dia ana bahagikan dua sebab nota ni kalau antum kalau antum print antum boleh lipat dua ha nah, jadi Kebanyakan nota yang anak buat, semua nota yang boleh lipat dua. Jadi uh, mudah dan senang untuk kita buat nota. Kemudian uh, isim tu adalah milus soreh awil mu'awwal bih. Jadi apa yang dimaksud dengan isim soreh? Ataupun uh, uh, apa yang dimaksudkan dengan isim yang soreh? Soreh ni jelas. Maka misal ayat dia ma zaidun. Maka zaid dekat situ akan jadi fa'in yang kedua kita juga uh, fa'il dia juga boleh kita takwilkan misalkan yu'jibuni an ta'kuma ta kat situ akan jadi fa'il tapi fa'il ni kita takwilkan dia kita takwil dia ayat dia takdir dia yu'jibuni an qiyamuka maka qiyamuka dekat situ akan jadi uh, fa'il bila mana kita takwilkan dia Maka ada fa'il yang dia boleh jadi secara jelas Qawma Zaidun dan ada fa'il yang dia boleh jadi bila kita takwilkan dia Seterusnya Yang dimaksudkan dengan Al-Musnad ilaihi fi'lin ala tariqati fa'ala Jadi kat bawah tu apa yang terkeluar daripada Maksud Al-Musnad ilaihi fi'lin Al-Musnad ilaihi fi'lin adalah Merujuk ataupun dicandarkan kepada fail dia maknanya ma'usnida ilaihi ghairu misalkan ayat zaidun qaimun maka adakah zaid tu menjadi fa'il salah zaid tak akan jadi fa'il sebab apa sebab zaid berada di hadapan kalau bila dia bila dia berada di hadapan dia akan jadi jumlah ismiyah bila dia jadi jumlah ismiyah yang duduk di awal sekali adalah mubtada jadi dia akan jadi fa'il bila mana fa'il fa tu duduk di hadapan Misalkan qoma zaidun jadi zaid akan jadi fa'il sebab apa sebab fa'il tu disandarkan kepada fi'il kemudian seterusnya apa yang terkeluar daripada maksud ala tariqati fa'ala yang terkeluar daripada maksud ala tariqati fa'ala jadi fa' aa, dalam tajuk fa'il fi'il fa dia mestilah dalam keadaan fa'ala jadi apa yang maksud apa yang maksud dia terkeluar daripada fa'ala maus nida ilaihi fi'lun ala tariqati fuila fuila ni adalah mabni lil majhul jadi binaan untuk fi'il yang bina majhul apa maksud bina majhul bina yang uh, a yang kita tak ketahui dia punya fa'il dia nanti akan kita belajar di bab seterusnya iaitu bab na'i fi'il jadi misalkan kalau maknanya Zaid misalkan qama Zaidun. Kalau qama Zaidun Zaid akan jadi fa'il sebab fa'il dia qama atau wazan fa'ala. Tapi kalau dia jadi quma quma Zaidun. Misalkan okey misalkan misalkan dekat sini okey. Misalkan fa'il dia, misalkan fa'il dia dalam atau wazan fa'ilah. Maka belakang fa'il tersebut, belakang bina lil majhul tersebut akan jadi naib fa'il. Maknanya bila dia dalam bila fa'il bila fa'il dia dalam keadaan bina lil majhul, maka yang di maka yang di belakang fa'il tersebut adalah naib fa'il, bukan fa'il. Okay. Seterusnya, yang menjadikan sesebuah perkataan tu fa'il al-ismu al-ism al-musnadu ilaihi fa'lun ala tariqati fa'ala sama ada fa'il dia dalam tariqah fa'ala ataupun shib, ataupun yang seakan dengan fa'ala ataupun yang seakan dengan fa'il tersebut maka dekat bawah tu dia ada maka dia bagi huraian apa maksud syibhul fa'il perkara yang menyerupai perkara yang menyerupai fa'il Maka benda-benda yang menyerupai ifa'il pertama isim fa'il. Okey, aqo imu zaidani. Zaid zaidani akan jadi fa'il. Maka yang di hadapan ni aqo imu ni dia jadi fa'il. Tak ya, dia jadi syibeh fa'il dalam keadaan isim fa'il. Maka maka yang belakangnya akan jadi fa'il yang depan tu akan jadi shibih fa'il kenapa kita sebut zaidani kenapa dia marfu' bi alif kenapa dia marfu' bil alif sebab ada shibih fa'il kat depan dia isim fa'il ni aqaim ni aqaimu ni isim fa'il ni yang merofakkan zaidani kemudian yang kedua sifat musyabbahah misalkan ayat zaidun hasanun wajhuhu maka wajhuhu akan jadi fa'il. Yang ana highlight warna kuning, semua fa'il. Jadi, Zaidun Hasanun Wajuhuhu, Wajuhuhu akan jadi fa'il. Apa yang merofakkan dia? Yang merofakkan dia adalah Hasanun. Yang merofakkan dia adalah Hasanun. Hasanun ni adalah apa? Adalah sifah musyabah. Sifah musyabah, dalam kategori ni, kita kategorikan dia sebagai shibih fa'il. Kemudian yang ketiga, shibih fa'il juga boleh dalam bentuk masdar. Misalkan aji betul min darbi. Darbi ni masdar. Maka mana fa'il? Mana fa'il dia? Fa'il dia adalah tu. Maka yang darbi tu dia dia yang merofakkan uh, fa'il tersebut. Maka dalam ataupun aji betul min darbi. Tu ni kita tak misalkan kita tak dia Ya, kiranya Hasan jadi amil. Ya, dia akan jadi amil fa'il. Soalan yang bagus. Kemudian um, isim fa'il. Isim fa'il. Dia isim tapi keadaan dia ataupun bentuk dia macam fa'il. Maka misalkan <t> hayhatal atiq. Uh, so, Saya kata dalam buku teks tu dalam buku dalam buku teks tu sebenarnya salah dia punya ejaan dia yang sebetulnya hai hatil aqiq tapi dekat nota-nota ni pun ana tersalin yang dalam buku jadi yang betul dia hai hatil aqiq maka aqiq tersebut akan jadi uh, aqiq tu akan jadi amil kepada fa'il tersebut fa'il dia uh, fa'il dia hai hata seterusnya Hmm, zaraf. Zaidun indaka abuhu. Maka abuhu akan jadi fa'il. Zaraf akan zaraf dia akan merofokkan fa'il tersebut. Seterusnya jar majrur. Apa tu jar? Jar adalah harf jar. Harf jar dekat sini fi. Majrur dia isi majrur dia adalah ad -da maka fiddar ni akan merofakkan ulamahu dia akan merofakkan uh, fa'il dia maka fa'il dia adalah adalah ulamahu kemudian afal tafdhil misalkan misalnya ya naratu bil afdali abuhu abuhu tu akan jadi uh, fa'il bil afdali tu akan merofakkan abuhu okey sampai sini ada soalan kalau antum ada soalan, boleh bagi tahu dekat chat box ataupun boleh secara langsung. Kalau tak ada lagi, kita terus ke uh, uh, kita terus ke uh, yang seterusnya. Tajridul fi'il al min alamat tasniyah wal jam'u. Kita nak membebaskan fi'il al daripada alamat tasniyah dan jamak. Okay, jadi jadi wajib nanti dalam exam dia boleh tanya ma hukum tajridul fi'il min alamati tasmiyah wal jamak. Apa hukum dia? Apa hukum kita membebaskan fi'il daripada tanda-tanda tasniah dan jamak? Hukum dia adalah wajib. Wajib tajridul fi'il min alamah tadullu tasniyah awil jamak. Kita tahu yang mana hmm, kita tahu yang, uh, fa yang fa yang fa'il tu dia bersandar kepada fa'il. Fa'il adalah sandaran kepada fa'il. Tapi adakah dia sandar tu dia dia membawa sekali apa dia dia membawa sekali alamat yang menunjukkan tasniah dengan jamak. Okey, mungkin uh, agak keliru apa yang ana cakap. Kita tengok misal dulu. Misalkan ayat qama zaidani. Fa'il dia Az-Zaidani. Apa maksud Zaidani? Zaidani adalah Zaid yang ada dua orang. Zaid, dua, dua maknanya dua orang Zaid. Maka bila kita tengok fa'il dia, wajib kita membebaskan dia membebaskan fa'il dia daripada alamat tasniah. Maknanya kita, kalau kita uh, baca balik uh, tasrif fa'il madhi, huwa qama, huma qama. Qama yang ada alif ni adalah untuk Homa yang ada alif adalah untuk menunjukkan dia ada dua orang. Jadi adakah bila mana ada fa'il, bila mana ada fa'il, adakah fa'il ni kita perlu kita perlu adakah kita perlu bawa sekali dia punya kata dia punya dia punya alamat tasniah dia? Maka tak perlu. Sebab apa? Sebab wajib kita membebaskan fa'il tersebut daripada alamat tasniah. Alamat tasniah dan jamak. Maknanya dalam fa'il tersebut dia akan mufrad. Fi'il tersebut akan dalam keadaan mufrad, bukan dalam keadaan jamak ataupun a uh, musanna. Maka ayat dia akan jadi qama zaidani. Sama juga perempuan. Qamat al-Hindani. Hindani apa? Hindani ni adalah maksud dia Hindun ni ada dua orang. Dua orang Hindun. Hindun tu nama orang. Nama untuk seorang perempuan. Maka kita akan bebaskan dia daripada alamat tasniah dengan jamak. Tapi apa beza qoma dengan qomat? Beza dia muzakkar dengan muannas. Maknanya kita boleh bagi kesimpulan bila mana ada bila mana ada fa'il wajib kita membebaskan fa'il daripada alamat tasniah dengan jamak. Tapi kita kena bawa sekali dia punya alamat muzakkar dengan alamat muannas dia. Maknanya bila muzakkar fi'il dia akan jadi koma. Bila mu'annas, fi'il dia akan jadi koma. Maka kita perlu tetap bawa ataupun tetap isbatkan dia punya muzakar dengan mu'annas dia. Maka sebab itulah bila dia perempuan, kita akan kata qawmat al-hindani. Kita tak kata qawmata al-hindani. Sebab apa? Kita akan bebaskan uh, tanda dua orang dan tanda jamak. Okay. Sampai situ Jelas? Kalau tak jelas, bagi tahu dekat uh, chat box. Seterusnya untuk hazaf fi'il. Okey, seterusnya untuk hazaf fi'il. Adakah kita boleh menghazafkan fi'il? Kita tahu dalam bina dalam pembinaan ayat kita ada fi'il, fa'il, maf'ulun bih fa'il fa maf'ulun bi maka bolehkah kita nak hazafkan bolehkah kita nak buang fa'il yang di hadapan sekali maka hukum dia ada dua jawaz dan wujud harus harus bila mana apa bila mana dalam keadaan idha dall dalil 'ala al fi'l bila mana ada petunjuk terhadap fi'il ada petunjuk dalal tu menunjukkan ada petunjuk yang menunjukkan fi'il Contoh dia dalam pertanyaan. Mana qara'a? Ah? Siapa yang membaca? Maka kita jawab Zaidun. Kita tak kita dalam kenapa kita jawab Zaidun? Sebab kita takdir qara'a ah, Zaidun. Sebab kita takdir Zaid yang membaca. Siapa yang membaca? Zaid. Nah, maka kita dah boleh faham yang siapa yang membaca tu qara'a ah, Zaidun. Kita boleh faham yang Zaid itulah fa'il terhadap fi'il fa tersebut. Maka hukum dia jawas bila mana izadalah dalil alal fi'il. Soalan dia boleh tanya. Ma maudik. Ma maudik. Hmm. Ma apa tempat. Apa tempat. Maknanya, ataupun dia tanya. Um, ataupun dia tanya. Bila. Bila. Fa'il tu jawas. Hazaf. Uh, bila, bila kita jawas hazaf fa'il. Maka jawapan yang kita boleh bagi iza dalal dalil ala al fa'il kalau ditanya apa hukum ma hukmu hadzul fa'il ala al fa'il kalau ditanya apa hukum hadzal fa'il maka kita akan jawab jawas dengan wujub kalau kalau markah dia banyak kita akan bagi detail sekali jawas dengan wujub jawas iza dalal dalil ala al fa'il wujub iza waqa'a isim marfu' ba'dahu in aw iza seterusnya uh, wujub Kenapa wajib kita hazafkan fa'in? bila mana bila mana bila bila mana apa keadaan dia bila mana idza waqa'a isim marfu' ba'dahu in atau idza bila mana terletaknya isim marfu' selepas perkataan in atau idza misalkan ayat Quran a'udzu billahi minasyaitanir rajim wa in ahadun minal mu'minina istajaraka ni ada ada kesalahan kesalahan tulisan ha, tulisan asnal ni ana tersilap minal mu'mini nastajaraka wa in ahadun ahadun akan i'rab dia marfu' maka bila mana bila mana ada isim selepas perkataan in ataupun perkataan idha maka dia akan jadi maka maka isim tersebut akan jadi fa'il misalkan wa in a misalnya wa in ahadun kita baca dengan ahadun Maka ahadun tu akan jadi fa'il. Sama juga dengan Iza Iza sama un syaqat. Bila mana langit terbelah. Takdir dia. Takdir dia. Iza sama un syaqat. Takdir dia. Iza syaqat is sama syaqat. Sebenarnya di hadapan sama ni. Ada lagi sama ni. Ada lagi satu in syaqat. Iza syaqat is sama in syaqat. Maknanya bila mana langit terbelah. Maka terbelahlah. Bila mana langit tu terbelah maka terbelahlah langit tersebut tapi kita hazaf fiil dia kita kita apa kita wajib untuk kita hazafkan fiil tersebut fiil di hadapan sama fiil di hadapan as sama maka sebab itulah dalam ayat ni tak ada dah perkataan di hadapan tu maka yang tinggal hanyalah iza sama un syaqat sebab apa dia wajib kenapa kita wajib hazaf dia sebab dia duduk sebab isim ni dia duduk selepas perkataan in au iza Okey. Untuk hazaf fa'il. Jelas sampai sini? Kalau jelas, boleh bagi tahu dekat kolom chat. Seterusnya, hukum taknis fa'il. Hukum taknis fa'il. Kalau tadi kita tadi kita cakap pasal apa? Hukum kita Okey, pertama tadi hukum kita membebaskan okey. Maknanya macam ni. Yang pertama kita belajar tadi adalah adakah adakah fa'il perlu membawa tanda-tanda dua orang ataupun tanda-tanda jamak? Maka jawapan dia tak perlu. Ataupun jawapan dia wajib kita buang tanda-tanda tasnya dan jamak. Benda kedua kita belajar adalah adakah kita boleh hazaf fa'il? Hazaf fa'il yang menunjukkan fa'il. Adakah boleh? Hukum dia ada dua. Seterusnya, apa hukum kita mentakniskan fa'al? Apa hukum apa hukum kita mentakniskan fa'al? Apa maksud mentakniskan fa'al? Apa hukum kita menunjukkan tanda perempuan pada fa'al tersebut? Maka hukum dia ada dua. Wajib dan jawas. Wajib bila mana apa? Bila mana ayus nidal fa'lu fa ila bamir mu'annas mutasil. Bila mana bersandarnya fa'il kepada dhamir muannas muttasil bila mana ada fi'il yang dhamir dia bersandar kepada muannas muttasil misal dia hindun qamat dalam ayat ni hindun qamat apa yang mana fa'il dia fa'il dia adalah dhamir muannas muttasil kita tak akan bagi tahu fa'il dia, dia kita tak akan bagi tahu fa'il dia hindun sebab hindun adalah hindun adalah mubtada sebab apa hindun mubtada? Sebab hindun jumlah ismiyah. Sama juga asyam sultana'at. Asyam su bukan fa'il sebab asyamsu su mubtada. Maka mana fa'il dia? Fa'il dia yang bersangkut dengan fa'il dia. Fa'il dia adalah dhamir mu'annas mutasib. Maka kalau dalam exam, dia bagi ayat hindun qamat, dia bagi ayat yang dimulai dengan jumlah ismiyah, maka kita tahu. Fa'il dia bukan, maka fa'il dia perlu berbentuk Den, perlu bentuk dia bomir. Maka kita akan bagi tahu dalam jawapan tersebut. Fa'il dia apa? Bila dia tanya fa'il dia apa? Bomir mu'annas mutasil. Okay, bila kita bagi tahu bomir mu'annas mutasil tu, pemeriksa boleh faham. Sebab dalam ayat ni tak ada bomir lain lah. Yang tu je. Okay, maknanya bomir mu'annas mutasil adalah bomir yang bersambung dengan fa'il. Maka fa'il dekat sini, Qama Maka bila man... Okay, kemudian apa maksud hakiki, apa maksud majazi? Hakiki adalah Uh, kita boleh hak kita boleh nampak dengan benda-benda kata kita tahu Hindu ni nama untuk perempuan maka kita tahu yang dia perempuan maka hakikat kata dia perempuan sebab apa sebab nah, Hindu adalah nama untuk perempuan majazi ni adalah khayalan maka kita kata asyamsu As tala'at kenapa kita kata kenapa asyamsu As tu asyamsu As tu dia akan jadi muannas majazi kenapa dia jadi muannas sebab muannas majazi adalah benda yang dia ada satu satu-satu saja -satu dia di alam semesta ataupun dia berpasang-pasangan. Misalkan hmm, nanti dekat dekat bawah ni hmm, sekejap dekat ah dekat sini. Maklumat idafiyah. Mana ada buat maklumat tambahan kat bawah ni? Muannas majazi tu ada yang dalam keadaan wahid ataupun zaujain berpasangan. Wahid misalkan Ashamsu, al Aljannah, Anuar, al Yang ni misal untuk Mu'annas majazi. Kalau untuk yang berpasangan, misalkan benda apa yang berpasangan? Mata, uh, mata, tangan, kaki, mulut, uh, mulut ada dua bibiran, uh, maka dia berpasangan. Hmm, okey. Maka bila mana Fael tu dia bersandar dengan Fael dia, maka kita akan maka kita wajib mentakniskan fi'il dia sebab itulah fi'il dia tu akan jadi hindun qoma maka tak boleh kita kata hindun qoma walaupun dekat hindun tak ada tanda perempuan hindun ni ada tak tanda perempuan dekat dia tak ada dia tak ada tamarbutah ataupun dia bukan dalam keadaan jamak dia tak ada tamarbut maknanya dia dia, dia dia tak ada tanda perempuan tapi kita tahu dia perempuan sebab apa sebab dia nama bagi perempuan sama juga macam Maryam. Misalkan Maryam Qomat walaupun Maryam tu tak ada tanda perempuan tapi kita kita kata dia perempuan sebab apa sebab dia nama bagi perempuan okey tu keadaan pertama keadaan kedua ay yakunal fa'il zahiran haqiqat ta'nis fa'il tersebut zahir haqiqat ta'nis ah ha, maknanya fa'il fa'il tu kita zahir nampak nampak kita nampak kata dia tu perempuan ah ha, misalkan qamat hindun qamat hindun kat sini hindun akan jadi fa'il. Kalau dalam ayat ni, adakah hindun fa'il? Tak, hindun bukan fa'il. Sebab apa? Ayat yang pertama, ayat yang dekat atas ni hindun bukan fa'il sebab fa'il dia dhamir muannas muttasil. Maka dalam ayat ni fa'il dia dhamir muannas muttasil. Kalau ayat dia qamat hindun, fa'il dia apa? Fa'il dia hindun. Sebab dia duduk di belakang perkara yang merofakkan dia maka wajib dak kita mentak, mentakniskan fa'il. Maka wajib, maka wajib, wajib dak kita membubuh tanda, membubuh tanda perempuan dekat fa'il wajib. Sebab apa? Sebab fa'il dia jelas kelihatan. Maka itu kedua keadaan wajib Bila mana kita wajib mentakniskan fa'il. Kemudian harus. Harus untuk kita taknis dan harus kita bawa tanda perempuan dekat fa'il. Maknanya boleh kita nak bawa, boleh kita nak bawa. Keadaan dia pertama, bila mana fa'il mu'annas majazi zahir. Fa'il dia tu mu'annas, fa'il dia perempuan, majazi dalam keadaan dia tu mu'annas majazi dan zahir. Dia jelas. Okay, contoh dia, tola'a syamsu. Tola'a ataupun tola'a syamsu. Kita harus untuk Uh, kita harus untuk nak bubuh tanda perempuan ataupun tak bubuh tanda perempuan dekat fa'il dia. Okey, apa beza ayat yang, ayat ni dengan ayat yang atas ni? Asyamsu tala'at dengan tala'at syamsu. Beza dia adalah jumlah dia. Pembinaan dia. Jumlah ismiah dengan jumlah dia. Bila mana jumlah tu dalam keadaan ismiah, asyamsu tala'at, fa'il dia kita kata fa'il dia bomir mu'annas mutasil. Tapi bila mana dia dalam keadaan lah. fi'li ya. Fi'al dia di hadapan. Maka kita kata fa'il dia apa? Fa'il dia uh, fa'il dia asyamsu. Maka bila mana asyamsu tu jadi bila mana asyamsu tu jadi fa'il maka depan dia tu fi'il. Fi'il dia tola'a ataupun tola'at. Okay, maka kita boleh untuk nak mentakniskan ataupun tidak. Sebabpun, sebab pun Sebab fa'il dia tu mu'annas majazi seterusnya kita harus untuk anis fa'il bila mana bainal fi'l wa fa'il muannas al haqiqi bi illa bila mana terpisahnya antara fa'il dan fa'il muannas haqiqi tanpa illa fusila okey lepas tu buat tanda dekat bawah ni tanda bintang bila dia terpisah dengan illa maka tak harus ataupun bila dia terpisah dengan illa maka wajib kita takniskan dia. Okey, kita tengok misal dia. Misal okey misal dia qama au qamat al-yawm okay. hindun. Okey. Qama <tani> ataupun qamat al-yawma hindun. Kenapa kita harus mentakniskan fi'il ni? Kenapa dia ada kenapa kita ada pilihan sama ada nak bubuh tanda sama ada tak mau bubuh tanda perempuan ataupun bubuh tanda perempuan sebab apa sebab fa'il dan fa'il terpisah terpisah dengan apa terpisah dengan al yauma terpisah dengan perkataan al yauma hindun ni apa Hindu ni muannas hakiki maka bila mana dia terpisah dengan maka bila mana terpisah keduanya keduanya maka fa'il tersebut kita boleh untuk taknis ataupun tak mau sama ada kita nak taknis ataupun nak tajrid taknisnya nak tajrid taknis dia nak buangkan uh, tanda perempuan dekat dia tapi misal kata kalau yang ni kalau dia terpisah dengan perkataan selain illah. kalau dia terpisah, kalau dia terpisah dengan perkataan illah, misal maqama illa hindun fi'il dia qama tapi fi'il dia terpisah dengan fa'il dia Fa'il, dia terpisah dengan perkataan apa? Terpisah dengan perkataan illa. Maka, lam yajus. Kita tak boleh nak mentakniskan fa'il. So, kita tak boleh nak bubuh tanda perempuan dekat fa'il tersebut. Maka, kekallah qawma tu. Maka, qawma akan jadi qawma. Walaupun hindun tu mu'annas. Hakiki. Maka, ayat akan jadi maqawma illa hindun dia akan jadi koma. Dia tak jadi koma. Dia akan jadi koma qawma ataupun koma bila mana terpisahnya Fusila bainal al-fa'il wa fa'iluhu al-mu'annas al-haqiqi bighairi illa. Tanpa illa. Kalau illa, dia akan jadi, dia tak boleh tak niskan fa'il dia. Okey. sampai situ, faham ke? Ada lagi dua keadaan untuk uh, mentakniskan fa'il. Keadaan yang ketiga, bila mana fa'il al-fa'il jamak taksir dan jamak muannas salim. Okey, keadaan ketiga, kalau faham alhamdulillah. Kalau okey, keadaan ketiga bila mana fa'il tersebut jamak taksir dan jamak muannas salim. Fa'il, fa'il, fa'il pelaku dia. Fa'il tu jamak taksir atau jamak muannas salim? Tapi kalau dia jamak muzakkar salim, maka tak boleh kita takniskan dia. Sebab apa? Jelas-jelas dia muzakkar. Contoh dia qama atau qamat ar-rijal. Kita jauh kita harus nak takniskan fi'il dia. Sebab apa? Sebab fa'il dia sebab fa'il dia dalam bentuk jamak taksir. Walaupun jamak taksir tu walaupun dia ni lelaki. Walaupun ar-rijal tu dia sebenarnya dia maksud maknawi dia dia lelaki tapi dalam segi, dalam kalimat dia dalam kata dalam pembinaan kalimat tu dia jamak taksir. Oleh disebabkan dia jamak taksir kita harus untuk nak bubuh tanda perempuan ataupun tak bubuh. Terusnya yang kedua, qama au qamat al-hindad. Hindad ni sama uh, jamak muannas salim. hindat ni dia mai daripada hindun hindun tapi bila banyak hindun dia kita uh, kita bubuh uh, alif ta maka dia akan jadi hindat maka harus juga untuk kita nak bubuh sama ada dia nak bubuh uh, tanda perempuan ataupun tak mahu bubuh tapi bila mana jamak tu muannas salim misalkan qama zaidun maksud zaidun zaidun adalah zaid yang lebih daripada dua orang maka bila jamak bila fa'il dia jamak muannas muzakkar salim maka tak boleh kita mentakniskan dia confirm lah tak boleh sebab dia bukan perempuan uh, maka bila mana fa'il dia pun bukan perempuan maka tak boleh kita nak bubuh tanda perempuan dekat fa'il dia boleh boleh kita bubuh tanda perempuan bila mana dua, dua keadaan bila mana dia jamak taksir wa jamak muannas salim itu untuk keadaan ketiga seterusnya keadaan keempat bila mana idza kana al-fi'l ni'ma wa akhawatuha bi'sa bila mana fa'il tersebut fa'il bila mana fa'il dalam bila mana fa'il dia tu ni'ma ataupun bi'sa dan syarat dia kat ni kat sini ada bubu bintang sebab apa sebab syarat dia fa'il dia mestilah mufrad muannas hakiki okay, kita tengok contoh ni'ma al-mar'atu indun ni'ma Al-mar'atu hindun. Fi'il dia adalah ni'mah. Sebaik-baik perempuan adalah hindun. Maka kita uh, harus nak bubuh ta ataupun tak mau bubuh ta dekat fi'il ni'mah. Maka yang okey. Maka tapi dengan syarat fa'il dia fa'il dia fa'il tu fa'il tu apa dia fa'il dia al-mar'ah. Sebab apa? Sebab apa fa'il dia mar'ah? Bukan kenapa fa'il dia? Kenapa fa'il dia bukan hindun? Sebab fa'il dia mesti duduk di belakang benda yang merufakkan dia. Hukum dia apa? At-ta'akhur an rafi'ihi. Fa'il mesti duduk di belakang benda yang merufakkan dia. Apa yang merufakkan dia? Fa'il ni'ma. Maka yang belakang dia adalah al-mar'ah. Al-mar'ah akan jadi fa'il. Maka fa'il ni mestilah dalam keadaan fa'il mufrad. Dia mesti dalam keadaan mufrad. Bila mana dia dalam keadaan mufrad, maka fa'il dia ni boleh kita nak uh, bubuh tanda perempuan ataupun bubuh tanda perempuan. Maknanya ada empat keadaan untuk kita nak mentakniskan fa'il, mentakniskan fa'il. Okey. Kalau antum tengok dekat hukum taknis fa'il ni, dia ada ada keadaan yang kita kena tengok fa'il dia ada keadaan kita kena tengok fa'il dia maka kena hati-hati sebab apa sebab ada uh, dua benda kat situ misalkan yang pertama wajib bila mana fa'il dia tu bila mana fa'il dia tu terkait dengan dhamir muannas mentasif wajib kemudian yang kedua wajib bila mana fa'il dia uh, fa'il tadi fa'il bila mana yang kedua fa'il bila mana fa'il tu zahir fa'il tu jelas-jelas dia perempuan uh, sama juga dengan keadaan jawas ada keadaan yang kita tengok fa'il dia, ada keadaan yang kita kena tengok fa'il dia. Yang pasti ke semua keadaan ni antum kena hapai. At least hapai dua. Hukum taknis fa'il wajib bila mana dua tempat. dia bila mana dua tempat, ah hapai dua tempat. Jawas bila mana ada empat tempat. Tapi ah uh, kalau kita nak hapai dia punya ni kan, dia punya tempat dia ni, boleh hapai dua. Tapi kena faham lah keempat-empat ni. Sebab apa kena faham? Sebab nak jawab soalan objektif tu. Soalan objektif dia akan tanya semua benda. Jadi kena ready kefahaman kita. Untuk hafalan boleh ready dalam dua ataupun tiga. Okey maklumat idafiyah. Maklumat tambahan. Bila mana dia jumlah ismiyah. Maka fa'il dia dhamir mustatir. Dhamir mustatir ni dhamir dia tersembunyi. Uh, macam mana cakap tadi? Yang ni dah sebut dah. Cuma anda tulis lah dekat, dekat nota ni supaya Antum boleh belik tengok balik. Jadi dekat jumlah, bila mana ada jumlah ismiah. Misalkan oh, misalkan uh, Asyamsu Tala'at. Uh, mana, maka mana fa'il dia? Fa'il dia tak nampak. Fa'il dia Dhamir Mustatir. Mustatir ni mana, maksudnya dia tersembunyi. Okay, kenapa Dhamir dia tersembunyi? Sebab Asyamsu Tala'at. Tala'at tu kenapa dia, kenapa fa'il dia tersembunyi? Sebab fa'il dia tu adalah dhamir. Fa'il dia dhamir muannas muttasil. Sebab apa dia tersembunyi? Kenapa dhamir tu tersembunyi? Sebab dhamir tu adalah dhamir muannas yang bersangkut dengan fa'il. Kemudian bila mana jumlah fi'liyah, maka fa'il tu zahir. Misalkan qama uh, qamat hindun. Uh, hindun akan jadi fa'il. Fa'il yang zahir, fa'il yang jelas-jelas nampak. Maka Lepas ni kalau dalam soalan dia bagi kita satu ayat ha, misalkan dia bagi ayat qamat hindun ditanya ainal fa'il mana fa'il dia maka tengok tengok struktur ayat ayat tersebut jumlah ismiyah atau jumlah fi'liyah kalau dia jumlah ismi kalau dia jumlah fi'liyah dia mulai dengan fa'il maka mudah jelas-jelas yang belakang tu adalah fa'il dia maka hindun akan jadi fa'il dia tapi kalau dia jumlah ismiyah, syamsu tala'at. Jumlah ismiyah. Awal dia dimulai dengan ismiyah. Awal dia dimulai dengan isim. Maka dhamir dia mustatir. Dhamir dia kita tak nampak, maka fa'il dia mustatir. Fa'il dia dhamir mustatir. Ha, maka fa'il dia adalah dhamir muannas muttasil. Ah. Ha. Dhamir muannas muttasil. Maka kita akan jawab apa fa'il dia? Fa'il dia dhamir muannas muttasil. Okey. Seterusnya dekat bawah ni ada bagi maklumat muannas majazi tu ada dua tu tadi kita dah bagi tahu. Kemudian muannas hakiki apa contoh lain? Muannas hakiki contoh dia Hindun, Maryam, Zainab. Ha, contoh dia adalah muannas yang tak menunjukkan tanda muannas. Kenapa dia muannas? Sebab tu nama khas untuk perempuan. Okey, untuk nota pertama. Jelas ke tak jelas? Kalau jelas boleh bagi tahu dekat uh, chat box. Okey. tu ada apa soalan? Okay. Kalau tak ada, kita tengok yang seterusnya. Taqdimul maf'ul 'ala al-fi'l wal fa'il. Apa hukum kita nak taqdim maf'ul? Kita nak mengkedepankan maf'ul daripada fi'il fa dan fa'il. Untuk Uh, struktur ayat biasa akan dimulai dengan fa'il. Fa'il dan maf'ul bih. Tapi dalam keadaan ni boleh tak kita nak ambil maf'ul bih letak di hadapan fa'il atau letak di hadapan fa'il ataupun maf'ul bih tu kita nak letak tengah-tengah. Maknanya uh, mak maknanya um, sama ada maf'ul bih di hadapan ataupun maf'ul bih tengah-tengah. Selalu maf'ul bih di akhir. Tapi boleh tak kita nak letak di depan ataupun tengah-tengah? Maka hukum dia ada dua wajib dengan jawaz wajib bila mana jika al maf'ul ism isim syarat ism syarat wajib bila mana maf'ul tu isim syarat misalkan ayat Ayat tadribu adrib Ayat tadribu adrib ayya ni adalah isim syarat maka ayya ni adalah maf'ul bih ha, dalam keadaan dia isim syarat maka disebabkan dia tu isim syarat maka kita boleh untuk meletakkan dia di hadapan. Maka jadilah maf'ulun bih di hadapan. Keadaan kedua, idza kana al-maf'ul ismu istifham. Bila mana maf'ul dalam keadaan isim istifham. Apa maksud isim istifham? Isim ataupun kata soal. Ha, kata soal. Bila mana maf'ul tersebut kata soal. Misalkan ayat ayya rajulin darabata. Ha, yang mana satu ha, lelaki yang mana satu yang kamu pukul? ayya rajulin darabta ayya tu maf'ulun bih tapi ayah tu duduk di hadapan sebab apa sebab dia dalam keadaan isim istifham kemudian jika kan al maf'ul dhamiran unfasilan. bila mana maf'ul dalam keadaan dia dhamir munfasil dhamir munfasil adalah dhamir yang terpisah ataupun dhamir yang dia tak duduk sekali dengan dia tak duduk sekali dengan uh, kalau tadi dhamir muttasil. Misalkan tala'at. Tala'at dhamir muttasil dia tersambung dengan fa'il. Yang ni perkataan dia tak tersambung dengan fa'il dengan fa'il tersebut. Misalkan iyyaka na'budu. Maka kita wajib kita letak iya tu kat depan. Maka iyyaka na'budu, iya tu wajib kita letak kat depan. Maka bila mana maf Okey okey. Okay. Dan iya perkataan dia perkataan dia ka tu. Ka tu yang dhamir mutasil. Okey, sini maf'ul dhamir منفصل kita wajib takdimkan maf'ul sekarang ia kana'budu dan kepada kamu kami sembah. dan kepada kamu kami sembah maka kamu tu siapa yang siapa yang melakukan perbuatan sembah yang melakukan perbuatan sembah adalah kita na'budu na tu akan jadi kita tu akan jadi fa'il kamu akan jadi uh, maf'ul akan jadi apa yang disembah apa yang disembah tu akan jadi maf'ul. Ha, maka dhamir maka maf'ul dia dekat sini adalah dhamir munfasil. Ha, maka dhamir ni duduk dekat tengah-tengah. Iyyaka na'budu. Ka tu akan duduk tengah-tengah. Maka kita boleh nak mentakdimkan maf'ul bila mana dalam ke, kita wajib mentakdimkan maf'ul bila mana tiga kedudukan ini. Seterusnya kita harus harus kita nak takdim buat akhir harus kita nak letak kat, de kat depan ataupun nak letak kat akhir bila mana keadaan dia khala in khala min isim syarat wa ismu istifham wa dhamir munfasil ah uh, khola ni apa khala ni dia uh, ter ter uh, khala ni maksud dia sunyi maknanya dia, dia sel dia selain daripada isim syarat isim istifham dan dhamir munfasil maka mudah kita nak apa kalau kita nak mengapa kita mengapa tiga keadaan ni je selain daripada tiga keadaan ni jawas Okay, contoh ayat daraba zaidun amran zaidun kita baca dia dengan marfu sebab apa sebab dia fa'il amran kita baca dia dengan uh, mansub sebab apa sebab dia maf'ul bih tapi maf'ul bih ni boleh juga duduk tengah-tengah daraba -tengah. amran zaidun uh, sebab apa dia boleh duduk tengah-tengah sebab kita sebab dia uh, terbebas ataupun dia selain daripada isim syarat, isim istifham dengan pamir munfasil. Maka maf'alun bih boleh duduk di akhir, boleh duduk di tengah-tengah. Okey, itu untuk takdimul maf'ul alal fail wal fa'il. Seterusnya, wujud taqdimul fa'il ala al-maf'ul. Dan ni subtopik yang terakhir untuk bab fa'il. Subtopik yang terakhir wajib kita takdim fa'il ala maf'ul. Okay. Wajib kita takdim fa'il ala maf'ul. Wajib bila mana? Okey, sekarang tadi kita cakap pasal apa? Tadi kita bincang boleh tak kita nak mengkehadapankan maf'ul? Boleh dalam keadaan dalam dua hukum. Maknanya boleh. Okey, dia akan jadi hukum dia wajib dengan harus. Sekarang wajib dah okey sekarang boleh dah kita nak kita nak takdim fa'il daripada maf'ul jawapan dia boleh sebab apa fa'il memang kena duduk sebelum maf'ul tapi keadaan yang akhir sekali ni adalah kita nak bincangkan kita nak bincangkan bila mana wajib okey bila mana wajibnya aduhy cakap pun berbelit-belit astagfirullah okey bila mana ap okey apa keadaan yang kita wajib takdimkan fa'il dia. ah macam tu. Apa keadaan yang wajib kita takdimkan fa'il dia? Keadaan pertama, khifat khifa iltibas ahaduhuma bil akhar. Idza khifa idza khifa iltibas ahaduhuma bil akhar. Bila kita takut keliru antara satu dengan yang lain. Kenapa kita takut keliru? Sebab dalam tu jad qarinah tubayyinul fa'il minal maf'ul. Sebab apa kita takut keliru? Sebab tak ada tak ada pemisah antara fa'il dengan maf'ul. Contoh ayat baba bamu Isa. Lantum tengok dua-dua perkataan baba bamu Isa, dua-dua isim ni. Dua-dua orang kata muannas. Dua-dua muannas dan uh, dia punya muannas tanda dia apa? Tanda dia dengan alif maksurah. Uh, dia dua-dua dia ada ya kat belakang dia. Maka kita tak tahu mana satu fa'il, mana satu maf'ul. Maka supaya kita tak keliru mana satu fa'il, mana satu maf'ul Maka wajib kita takdimkan fa'il Maka yang duduk di hadapan itulah fa'il ha, Maka darabah Musa Isa Yang mana kuning tu fa'il Yang di akhir tu maf'ul lumbih Bila mana tak ada pemisah Bila mana tak ada pemisah wajib kita letak fa'il di depan Tapi bila mana ada pemisah Ada pemisah Maka kita harus nak takdim ataupun nak takhirkan fa'il Akhir. akhir harus kita takdim atau takhir fa'il. Misal ayat akala Musa al-kimasra. Akala Musa al-kimasra. Kimasra ni adalah objek. Uh, tak silap ana. Maksud dia bawang. Tak silap ana. Okey. Jadi akala ni fa'il, Musa ni fa'il. Maka bila mana kita tahu kimasra ni uh, bila mana kita tahu yang dia ni objek, Ha, bila mana kita tahu dia ni maf'ul bih maka kita boleh sama ada nak letakkan Musa tu sama ada kita nak letakkan fa'il di hadapan ataupun di akhir ha, maka apa apa qarinah dia qarinah dia kimas tu maka maka uh, kita harus untuk mentakdimkan atau mentakhirkan fa'il Itu keadaan pertama wajib bila mana kita keliru wajib wajib bila mana kita takut keliru antara fa'il dengan maf'ul bih. Keadaan kedua bila mana idza kana al-fa'il dhamiran ghairu mahsuran. Dhamiran ghairu mahsuran. Bila mana fa'il adalah dhamir yang tak dibatasi. Ma mahsur ni dibatasi ataupun mahsur ni hasara ni adalah Hmm, setna ada orang kata Okey. Sambung yang tadi. Kita akan al-fa'il pamiran wairu mahsuran. Mahsur ni main daripada perkataan hasurah. Hasurah tu hasurun. Hasurun tu pagar. Maka bila mana fa'il tu, fa'il yang tak dibatasi. Okey. Sebelum tu kita tengok. Okey. Sebelum tadi. Okey. Keadaan dia adalah jika kan al-fa'il dhamiran ghairu mahsuran bila mana fa'il tu tak dibatasi apa maksud fa'il tu? Apa maksud fa'il yang dhamir jadi batasi? Apa maksud fa'il dhamiran mahsuran? Maksud dia? Contoh ayat dia, ma daraba zaidan illa, illa ana. Illa ana. Illa ana ni lah kita kata dhamir mahsuran. Ana ni kita kata dhamir mahsuran. Sebab apa dia mahsur? Kenapa dia kenapa dia dibatasi? Sebab ada perkataan illa. Ma daraba zaidan illa ana. Tak ada siapa yang pukul Zaid kecuali aku. Maka kecuali aku. Aku tu akan jadi bamir atau ganti nama yang dibatasi. Dibatasi dengan perkataan ilah. Hmm. maka bila mana jadi macam tu, bila mana bila, bila mana bamir tu mahsur, maka kita harus. Eh, maka kita wajib mentakhirkan fa'il. Maka wajib fa'il dia duduk belakang sekali. Sekarang tadi kita cerita keadaan dia wujubu taqdimul fa'il. Keadaan dia wajib kita taqdimkan fa'il. Okey. Kita wajib taqdimkan fa'il bila mana dhamir dia ghairu mahsuran, bukan bukan dhamir yang mahsur. Maka misal bukan maka misal dia darabtu Zaidan. Dia tak ada illa pun kat ayat ni. Maka bila tak ada illa maka dhamir tu akan jadi fa'il. Dan fa'il tu wajib kita kehadapankan dia daripada maf'ulun bih dia maka dia akan jadi tu Zaidan. Yajibu taqdimul fa'in li'anna dhamir ghairu mahsur. Wajib fa'in dia duduk kat depan. Sebab apa? Sebab fa'il ah, sebab dhamir dia dhamir ghairu mahsur. Kalau dhamir dia mahsur, wajib ta'khir. Ta wajib ta'khir ta fa'il li'anna dhamir mahsur. Okey, sampai situ saja sampai situ sub topik untuk topik faed. Okey, sampai sini faham ke? Okey, kemudian kita akan tengok. Okey, sampai sini faham ke? Sebab tadi anak saya macam nak cakap berbelit sikit tapi anak awak antum faham. Kalau tak faham, hmm boleh bagi tahu kenapa tak faham. kita tengok dekat al-as'ilah. Kalau antum puasan, al-as'ilah Al tu kan soalan kan? Soalan. Tapi kat sini yang Ana bagi tahu ni, yang Ana tulis ni, bukan soalan pun. Yang Ana bagi yang nak tulis ni adalah ayat-ayat. Ha, kenapa Ana tulis ayat? Sebab soalan dia anak akan bincangkan dengan antum sama-sama. Okey. Hmm. Hmm. Kali kita satu jam setengah sampai sepuluh setengah. Tapi sekarang kita masih lagi dekat bab fa'il. Maka mungkin dekat persoalan ni Ana akan percepatkan sikit. Ha. So, Ana ingat hari ni, Ana cadang hari ni nak habiskan empat tajuk. Ana saja je, nak, nak, orang kata nak letak siap-siap empat tajuk. Supaya cepat sikit silibus tu habis. Tapi uh, sebab ada benda-benda yang kita kena tekankan, yang mungkin tak ditekankan dalam kelas, maka sebab itulah bincangan tu jadi lama sikit. Uh, maka sekarang ni kita nak, dah hampir satu jam kita cerita pasal fa'il. Maka untuk al-as'ilah ni anak percepatkan sikit apa yang anak nak bagi tahu. Misalkan ayat yang basic, ayat yang pertama. Kata zaidun darsahu. Maka fa'il dia apa? Fa'il dia kata Fa'il dia zaidun. Fa'il dia zaidun darsahu. Darsa tu akan jadi maf'ulun bih. Okey, itu basic basic ayat yang semua orang tahu. Okay, kemudian ayat yang kedua. Aqullabu akhadun natijah masrurin. Mana fa'in dia? Fa'in dia adalah fa'in fa'in dia adalah dhamir mustatir. Dhamir yang terselindung. Dhamir yang tersembunyi. Atullab boleh tak jadi fa'in dia? Atullab tak boleh jadi fa'in. Atullab akan jadi mubtada sebab jumlah dia apa? Jumlah ismiyah. Maka kena tengok struktur ayat. Struktur ayat dia apa? Struktur dia jumlah ismiyah. Bila mana ada jumlah ismi ya, Maka fa'il dia akan jadi Dhamir mustatir taqadiruhu hum Dhamir mustatir Atau mutasil Ah, Yang ni kita boleh bubuh mustatir pun boleh Nak bubuh mutasil pun boleh Eh ok kat sini kita kena bubuh Dhamir Ok Kat sini kita boleh bubuh Dhamir mutasil Atau atau mustatir Hmm, saya. Aku, tak. Uh, okey, kat sini domir dia domir mustatir taqdiruhu hum. Kenapa kita kena buat mustatir? Sebab fa'il dia ni sebab fa'il dia ni kita, maknanya fa'il tu dia memang terselindung. Tak nampak kita tak nampak tanda tanda apa? Tanda dia punya tanda tanda perempuan pun tak nampak. Ha, uh, maknanya bila okey. Tadi dia jadi okey, sebentar sebentar. Tadi Misalkan qamat. Qamat dia jadi dhamir muttasil. Ta ta ada tu, ta ada tu nampak. Maka ta tu bersambung dengan fi'il tersebut. Tapi kalau dhamir mustatir dia tak bersambung. Dia tak maknanya dhamir dia tak bersambung dengan apa-apa. Maka dhamir tu kita akan kata dhamir mustatir, dhamir yang terselindung. Takdir hum. Kalau dalam exam ditanya an al fa'il, fa'il dia tak dhamir mustatir Aqdiruhuhum Kemudian Al-Natijah akan jadi Maf'ulun bih Mas'urin Akan jadi hal Hal adalah topik Keempat Yang akan Kita bincangkan Dalam buku teks uh, Syarah Ibn Aqil Seterusnya Ayat As-sama' Amtarat Fil-layn As-sama' Umtarat Amtarat Fil-layn asam. Okey kita tengok uh, struktur ayat. Struktur ayat dia jumlah ismiyah maka asam akan jadi membetadak. Antara ni fa'il. Fa'il ni wajib kita takniskan dia. Kenapa wajib kita takniskan dia? Sebab ayus ni dal fa'il ila dhamir muannas muttasil. Ataupun kenapa kita ken kenapa kita kena kenapa kita kena kenapa kita kena kenapa kita eh, kenapa kita kena tekniskan dia sebab yang kita tengok ah kenapa hukum teknis kenapa kita kena wajib sebab Ayus use nidal fa'il illa dhamir muannas muttasil sebab fa'il tu dia bersambung dengan dhamir muannas muttasil maka mana fa'il dia fa'il dia dhamir Mutasil jawapan dia fa dhamir muttasil taqdiruhu hiya kalau tak mau kalau dalam exam tak mau buat takdir takdir ni pun boleh tak silap kita bagi tahu dhamir dia apa dhamir kita bagi dia tanya fa'il dia apa fa'il dia domir. dhamir apa dhamir mustatil atau munfasil ataupun muttasil okey jadi dalam ayat ni asma amtarat fil lain, lail asma tu mubtada fa'il dia domir. Kemudian misalkan alamat rofok fi okay, kadang-kadang dalam soalan selalunya soalan objektif dia akan tanya alamat apakah alamat rofok bagi ayat um, bagi ayat ni maka alamat rofok bagi ayat ni fa'in dia darab ayat dia darab Musa Isa fa'in dia Musa apa alamat rofok dia selalu kita tahu alamat rofok dia dhammah tapi kat sini ada tak dhammah kat sini tak ada dhammah tapi kita akan bagi tahu marfa marfa al marfa'il marfa' bidhommah al muqaddarah kita takdirkan dia ada dhamma sebab apa sebab dhamma dia tak nampak kalau dhamma dia nampak kita akan kata dia bidhommah az-zahirah kalau dia nampak daraba misalkan daraba Muhammadun Isa bila mana dhamma dia tu kita nampak maka kita akan kata dia dhamma zahirah sebab tu dalam exam wajib kita letak zahirah atau muqaddarah. Ha, sebab muqaddarah ni untuk uh, untuk fa'il ataupun untuk isim marfu' yang mana dia tak tak kelihatan ataupun tak jelas dia punya alamat rufuk dia. Ha, misalkan macam ni. Kita nak kita tak nampak. Dan kita baca dia dengan musa. Belakang ni kita tak baca dengan bommah. Maka kita kita bagi tahu alamat rufuk dia adalah bommah al-muqaddarah seterusnya waqafa at-tilmizani okay, atilmi at aljamil al-jamilatani ihtiraman lil muallim waqafa at-tilmizatani at-tilmizatani al-jamilatani ini ada dua orang dua orang budak perempuan yang cantik maka maka uh, soalan ni tak silap Ana. Okay, ni dia main daripada dalam soalan. Soalan ni dalam buku. Dalam buku uh, Ustaz Farid tu, dalam buku dalam buku warna merah tu. Okey. Uh, dia sebenarnya dia dalam dalam soalan dia dia macam ni. Dia soalan objektif. Dekat fa'il ni dia buang. Dia buang fa'il ni, dia buat dia bukan dia buang, dia isi tempat kosong. Ha, soalan ni sebenarnya isi tempat kosong. Dia bagi ayat waqafat al-jamilatani ihtiraman lil muallim. Macam mana kita nak isi fa'il dia? Apa tanda yang boleh kita tengok dekat ayat? Maka tanda yang boleh kita tengok dekat ayat adalah selepas daripada fa'il. Selalunya fa'il ni dia akan ada kaitan dengan fa'il ataupun belakang dia. Belakang fa'il selalunya sama ada kadang-kadang boleh jadi na'at. Kadang-kadang boleh jadi idhafah. Jadi kita tengok belakang perkataan. Maknanya bila antum nak tengok kena pasti sesuatu ayat, bila mana nak identify ayat, sesuatu ayat, Tengok semua struktur ayat tu. Tengok semua benda yang duduk dalam ayat. Tengok fa'il, tengok na'at dia, tengok uh, maf'al mutlak dia ke, tengok uh, maf'al lumbi dia ke, tengok semua benda yang ada kaitan dengan fa'il tersebut. Maka, pertama kita tengok fa'il. Fa'il dia waqafat. Fa'il dia mu'annas. Maka, bila mana fa'il dia mu'annas, kita tengok semua pilihan jawapan. Maksudnya, maknanya, pilihan jawapan yang muzakar, kita buang Okey. Maka, pilihan jawapan yang Miza ni kita kena buang. Sebab apa? Sebab dia berzakar. Seterusnya tengok belakang Belakang fa'il. Belakang fa'il al-jamilata Bila mana alif La Maka kita tahu. Uh, dia na'at. Dia dia na'at. Maka. Bila mana na'at dia tu pun dua orang. Maka fa'il dia tu mestilah dua orang. Bila mana na'at tu perempuan. Sebab kita tahu na'at ni dia tawabiyak. Na'at ni dia mengikut orang depan dia Dia mengikut keadaan Dia mengikut man'ud Maka bila mana dia mengikut man'ud Maka kita tengok pilihan jawapan Ada tak atil mi zata ni Dua orang perempuan yang cantik Dua-dua maknanya Pertama dia mestilah muzakar Kedua mestilah dia mu'annas So cari dalam pilihan jawapan Ada tak muzakar so, Ada tak mu'annas yang musanna Haa muzakar mu'annas yang musanna Okey, sampai situ faham tak? Uh, untuk lima-lima soalan. Okey, seterusnya soalan yang keenam. Innal falaha yazra'na al-qamh. Ya ni pun soalan dia isi tempat kosong. Kenapa kita kena Kenapa jawapan dia? Ya Sebab al-falahat. Kenapa bukan tazra'na? Sebab fa'il dia. Fa'il dia. Dia punya dhamir dia tu. Uh, nun tu. Uh, Nunun niswah. Dhamir dia adalah nun an niswah. Takdiruhu kunna. Ya zara'na. Jadi kalau kita baca balik Uh, tasrif fi'il mudhari'. Cuba tengok tasrif fi'il mudhari' guna tu yazra'na ke tazra'na. Jadi jawapan dia yazra'na. Maka sebab itulah kita kita jawab sebab itulah jawapan dia yazra'na. Selalunya dalam exam kita akan cepat cepat kelas. Kita akan cepat kita akan cepat kelas bila mana kita tengok jawapan pertama kita tengok dia punya fa'il. Okey kita tengok okey fa'il dia perempuan. Lepas tu kita tengok pilihan jawapan kita tengok pilihan jawapan tiba-tiba ada yang perempuan. Tau tu kan, uh, nama apa? Tau tu kan, uh, tau tu kan tanda untuk perempuan. Uh, tau dekatkan ilmu korek, tanda untuk perempuan. So, kita pun pi bulat tu, eh, tazra'na. Tapi sebenarnya tak ada pun tazra'na, yang ada ya Sebab apa? Sebab dia punya uh, perempuan itu tanda perempuan dia nuniswa. Jadi hati-hati bila dalam exam bila mana tengok maknanya tengok semua pilihan jawapan jangan tengok satu saja pilihan jawapan walaupun kita misalkan kita baca satu soalan tiba-tiba kita dah tahu okey ni confirm dia punya jawapan kita dah boleh agak dah jawapan dia yang ni tapi tengok juga pilihan yang lain tengok semua pilihan lain tengok betul-betul ha, kalau dah rasa tak ada ada hak lain memang hak tu jawapan dia ha barulah bulat seterusnya nombor 8 jumlah fiha fa'il marfu' bil waw eh sekejap ah uh, nombor ah uh, nombor 7 ijtam'a ar-rijal li iqamati barnamaj li iqamati barnamaj fa'il kenapa kita jawas taknis dia kenapa kita jawas taknis dia sebab fa'il dia jamak taksir ah uh, okay. kemudian 8 soalan yang ke-8 jumlah fiha fa'il marfu' bil waw soalan macam ni pun famous dalam ah uh, soalan adjektif Okay, jawapan dia ba. Kenapa jawapan dia ba? Sebab marfu' bil waw. Kenapa marfu' bil waw? Sebab dia asma'ul khamsah. Sebab abu ni asma'ul khamsah. Dia antara asma'ul khamsah. Maka bila mana dia asma'ul khamsah, marfu' dia apa? Marfu' dia dengan waw. Maka jawapan dia ba. Kenapa bukan asyabab? Asyabab marfu' bil apa? Marfu' bil Dibamah Yasa yes, syababu Maka dia marfok dengan dhammah Maka dia bukan jawapan dia Kenapa bukan jim Ya zuru asa'ihani Kenapa bukan jim Sebab jim marfok bil alif Sebab apa? Sebab apa? Sebab dia musanna Maka jawapan dia ba Marfok bil waw Sebab apa? Sebab dia Sebab apa? Sebab dia Asma'ul khamsah Bila mana nahu Kadang-kadang kita bukanlah Kenapa marfok bil waw? Sebab jelas-jelas dia waw Kadang-kadang kita, uh, kita bukan nak jawapan yang Kita bukan nak jawapan yang macam tu Kita nak jawapan Kenapa marfu' bil waw Sebab abu ni Antara asma'ul khamsah Maka dia Bila dia asma'ul khamsah Dia marfu' dengan waw Masuk bil alif majrur bil kasabla bil ya uh, Macam tu Seterusnya Nombor sembilan Atat al-qardi Bintul waqif Fa'il fi'il dia mana? Fa'il dia atat Fa'il dia atat dia punya fa'il dia, fa'il dia bintu. Fa'il dia, fa'il dia bintu. Atak dengan bintu ni, terbagi ataupun terpisah. Terpisah dengan perkataan al qadhi Maka bila bila mana dia terpisah, wajib atau jawas kita mentakniskan fa'il. Maka jawas. Jawas taknis fa'il harus untuk kita nak, untuk kita nak atak, ataupun atau dekat fa'il dia seterusnya jumlah fiha syibeh fa'il min sifat al-musyabbahah jumlah fiha syibeh fa'il syibeh fa'il tu apa? shibhul fa'il yang tadi yang kita sebut isim fa'il sifat musyabbahah dan sebagainya. Kat sini dia minta jumlah yang ayat dia adalah syibeh fa'il daripada sifat musyabbahah. Maka jawapan dia alif. Kenapa jawapan dia alif? Kita tengok amru karimun khalaqahu amrun karimun khalaqahu maka karimun tersebut akan jadi syibih fa'il ataupun dia bukan fa'il dia bukan fa'il dia syibih fa'il daripada kalangan sifat musyabahah syibih fa'il nilah karimun nilah yang merofakkan fa'il karimun nilah yang merofakkan fa'il persoalan dia, kenapa kena ada syibih fa'il? Sebab tak semua fa'il dia dirofokkan dengan fa'il. Kita tengok ayat ni. Ada tak fa'il? Tak ada amrun karimun khalqahu. Ketiga-tiga perkataan ni adalah isim. Maka sebab itulah ada ada fa'il yang menyerupai isim. Ada fa'il yang ada isim yang menyerupai fa'il. Um, misalkan karimun. Karimun ni fa'il. Um, karimun ni isim. Tapi dia akan jadi syibih fa'il. Sebab apa dia jadi syibih fa'il? Dia lah yang merofakkan fa'il. Maka fa'il kat sini apa dia? Fa'il dia khalqahu. Syibih fa'il yang merofakkan dia adalah uh, karimun daripada sifat musyabah. Kenapa jawapan dia bukan ba? Amru najihun akhuhu. Kenapa bukan ba jawapan dia? Sebab dia isim fa'il. Najihun ni syibih fa'il dia isim fa'il kalau tengok balik dekat ayat kalau kalau lah soalan dia dia hanya kata jumlah fiha syibhu fi'il maka ba ni jawapan dia akan jadi betul juga kalau dia tak khususkan sifat mutabahah tapi bila dia khususkan sifat musyabahah maka jawapan dia alif ba dia syibhu fi'il najihun tu syibhu fi'il tapi isim fa'il dari kalangan isim fa'il seterusnya jim amru indaka akhuhu indaka ni pun syibhu fi'il Tiga-tiga jawapan ni, tiga-tiga shibih fa'il. Tapi apa beza dia? Beza dia adalah kategori daripada kalangan shibih fa'il. Pertama, sifat musyabaha. Kedua, a uh, isim fa'il, ketiga uh, zarf. Ha maka bila mana kita jawab soalan objektif? Ha, sebab itulah soalan objektif ni kita susah nak skor. Sebab kadang-kadang keempat -kadang, jawapan yang dia bagi, keempat tu memang orang kata betul eh? untuk soalan pertama yang dia tanya. jumlah fihak, jumlah fiha syibih fi'an. Yang tu betul. Cuma yang dekat khusus yang dikhususkan di kat belakang tu yang uh, salah. Uh, jadi tengok betul-betul setiap satu soalan tu. Mana yang betul-betul dia punya mana jawapan yang lebih tepat. Seterusnya soalan terakhir wala arda abqala wala arda abqala lima hudifat ta'u ta'nis fi abqala kenapa kenapa kita buang kenapa kita buang teknis dekat Abu Qala tu kita tahu yang ardun tu muannas majazi Ar ardun muannas majazi kenapa kita buang kenapa kita buang apa tak teknis dekat KL sebab apa sebab sebab apa sebab kita wajib buang okey sebab apa kita tengok balik kita tengok hukum taknis fa'il bila mana dia dalam keadaan jumlah ismiyah maka okay. kita wajib buang kita wajib buang eh sekejap sekejap bila mana hmm ha ah, sabar sabar hmm sepatutnya saya nak tengok balik okay, kenapa kita buang Oh sebab yang ni dalam kalau hantu tengok dalam buku teks ada satu syair yang dia bagi. Syair yang dia bagi tu yang ni daripada syair. Syair dia fala muznata wa daqat wala arda abqala Sepatutnya dekat ayat ni sepatutnya ada ta. Sepatutnya abqala tu kita wajib bubuh. Kita wajib aniskan dia. Ya. Tapi kenapa kita buang? Sebab dia syair. Kenapa kita buang? Sebab dia syair. Maka selalunya dalam syair kadang-kadang ada pengecualian daripada tata bahasa yang sebenar. Sebab apa? Sebab nak samakan. Sebab syair ni kita nak Sebab syair kita ada kofiah dia. Kita nak samakan kofiah dia selalunya. Maka kita terpaksa buang. Kita terpaksa mengabaikan tata bahasa dia. Maka yang nombor sebelah ni. Dia kita buang dia sebab dia maksud bisyair. Kalau dia punya, kalau anda tengok dalam buku, anda boleh rujuk balik dalam buku, ada dia bagi syair ni, Lepas, dia bagi syair falamu zunata wadakad wadakoha wala arab abu khaula ni, dia bagi satu baik syair dan dia uh, terangkan dia, dan dia bahaskan kenapa kita uh, buang, kenapa kita huzifat tak taknis dia. Tapi Jawapan yang Ana boleh bagi sebab dia syair dan dia maksud lebih syair. Kalau syair maka selalunya dia akan mengabaikan tata bahasa. Okey itu oh, sahaja untuk hmm, fail. Hmm, mungkin ada lagi sikit masa kita boleh masuk ke naib fail tapi sebelum tu ada soalan tak daripada Antum? Hmm. Ada soalan ke tak? Kalau tak ada, kita tengok naib fa'il. Okey, sekarang tajuk naib fa'il. Ya Allah. Okey. Tajuk seterusnya adalah tajuk naib fa'il. Apa itu naibul fa'il? Naib fa'il adalah pengganti kepada fa'il. Maka apa hukum dia? Hukum dia luzum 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 rafi. Kita mesti merofak, mesti rofak, mesti mesti hukum dia marfu' kemudian wa ta'akhur an rafi'ihi dan dia belakang di dia belakang apa yang merafakkan dia wa adamu jawazu hazfihi dan tak boleh kita buang naik fa'il okey maka bila bila mana kita bincang naik fa'il maka fa'il dia akan bersangkut dengan fa'il mabni lil majhul apa maksud fa'il mabni lil majhul fa'il yang binaan dia daripada fa'il yang tak diketahui. Kalau tadi fa'ala fa'ala. Fa'ala kita buat kita, kita kita dia punya fa'il kategori dia fa'il mabni lil ma'lum. Fa'il mabni lil ma'lum. Kenapa fa'il mabni lil ma'lum? Sebab fa'il dia tu kita tahu dia punya siapa mak, siapa fa'il dia mak. Kita dah maklum siapa fa'il dia. Tapi kalau naib fa'il, kalau naib fa'il, fa'il dia mabni lil majhul. Maka kita tak tahu siapa dia punya fa'il dia. Cuma kita ambil maf'ul bih gantikan tempat fa'il. Maka antara kaifiat ataupun antara langkah-langkah membina fa'il mabni lil majhul. Pertama, bila mana fa'il tu fa'il madhi, maka dhumma awwalu wa kusira ma qabla akhiruhu kita dhammah di awal dan kasrah sebelum akhir. Pertama kita pertama kita dhammah, kedua ke sebelum akhir kita uh, kasrah. Maka kalau qatala bina lil majhul dia akan jadi qutila. Depan dia ku, belakang sebelum akhir dia kasrah. Itu untuk bina fi'il madhi. Kedua untuk fi'il mudhari' kita akan bermah yang awal dan fathah yang akhir. Ha, maka senang. Dalam kepala kita, fa'il madhi dengan fa'il mudhari' bina lil majhul dia bertentangan. Maknanya kalau yang pertama tu, pertama dua dua dah, pertama dua dah bermah. yang kedua yang sebelum akhir tu dia bertentangan. Satu apa kalau fa'il madhi dia kasrah, fa'il mudhari' dia fathah. Kalau qatala jadi qutila. Kalau yadrib, kalau yadribu jadi yudrabu maka kalau antum uh, maka okey antum antum juga boleh ingat dia punya antum in, boleh ingat dia punya kalau antum ni jenis seseorang yang malas menghafal uh, boleh ingat dia punya contoh dia qatala qutila kalau fiil madhi okey maknanya guma awaluhu wa qusra ma qabla akhiruhu dhammah yang awal dan kasrah yang sebelum akhir jadi nahwu saraf ni kalau tak mau hafal banyak sangat boleh hafal contoh dia tapi tahu macam nak buat ayat dia seterusnya bina untuk fa'il madhi al-muftatahu bita'il mufawah. Fa'il madhi yang di hadapan dia tu tak mutawah. Ah. Tak yang terbuka. Bukan tak marbutah, tak mutawah. Ah. Misal, misal kataan takassara. Itu akan jadi tukus sirah untuk bina lil majhul. Macam mana kita nak buat dia? Macam mana daripada takassara boleh jadi tukus sirah? Sebab kita dhumma awaluhu wa thanihu wa kusira ma qabla akhiruhu dhamma awal dhamma yang kedua dhamma pertama dhamma kedua dan sebelum les kita kasrah dia ialah tukusira kalau kita ingat qatala qutila yadribu yadrabu yadri yadribu yudrabu kalau fi'il madhi muftatah bi ta'il mutawwa'ah takasara tukusira kalau fi'il madhi muftatah bi hamzatil wasli kita akan daripada il qalaqa jadi un quliqa dhamma awwaluhu wa thalithuhu maknanya tadi dia dhamma awal dengan dhamma yang kedua yakni dhamma awal dan dhamma yang ketiga in qalaqa un quliqa maka kalau an ana kalau dekat bahagian kaifiat bina fi'il mabni lil majhul ni lebih baik antum ingat dia punya contoh dia kalau ingat contoh dia insyaallah antum boleh buat ayat. kalau dia tanya كيف بناء الفعل الفعل المبني للمجهول لفعل الماضي المفتتح itu contoh soalan dia. Seterusnya, dah 10.29 dah. Okey. Seterusnya, bina sulasi al-ain lil majhul atau lil maf'ul. Tadi kita bincang tentang fa'al fa'il yang ada fa'il okey fa'il fa'il tadi kita bincang fa'il madhi yang macam ni sekarang fa'il sulasi fa'il sulasi mu'talul ain fa'il yang ada tiga huruf yang terdiri daripada tiga huruf dan dia mu'talul ain kalau tingkatan tiga kita belajar fa'il mu'tal fa'il mu'tal tu adalah fa'il yang mudah kita bagi tahu mudah anda bagi tahu Fa'il yang tengah-tengah dia tu ada huruf mat. Kan qala. Tengah-tengah dia ada huruf mat. Ba'a. Tengah-tengah dia ada huruf, huruf mat. Maka ya, maka bina dia ada tiga cara kita boleh buat. Pertama, ikhlasul kasri, ikhlasul dhammi, awil ishmam. Maka tiga-tiga harus kita guna. Maka kalau dia tanya macam mana, kaifa bina'ul fi'lus sulasi mu'talul a'in, lil majhul kaifa bina fi'il sulasi mu'talul ain lil majhul kita kita bagi tiga-tiga ikhlasul kasri ikhlasul dhammi wal ismam. Ah, uh, lepas tu dia kata uh, uzkur ha misal uh, Misalnya kita kata qala qila qala ya qala qulu qala qulu Ismam ni antum wajib hafal dia punya apa maksud ismam? Ismam ni adalah wa huwa al-ityan fa'il fa bil harakat bainadh-dhamm wal kasri kenapa kenapa untuk ismam kenapa dia tak bagi jawab kenapa dia tak bagi misal sebab ismam ni adalah uh, adalah sebutan uh, sebutan ismam ustazah ana kata macam tu je untuk i, untuk ismam ustazah ana kata dia adalah sebutan dia bukan benda yang kita tulis uh, jadi disebabkan itulah dia tak tulis dia punya misal tapi ustazah ana tak contohkan dia pun dia punya ismam jadi ana pun tak dapat nak tak dapat nak ketahui Ismam tu bunyi dia macam mana. Tapi antum wajib hafal dia punya huraian dia. dia apa maksud ismam? Sebab exam tahun lepas Nahu 2021 dia tanya mal ismam. Yang ana punya lah dah hafal. Orang kata kita kita ready dengan tiga tiga hukum ni. Kita ready dengan tiga kaifiat ni. Tak tak. Orang kata tak hafal lah pula dia punya syarahan untuk ismam. Tapi tiba-tiba dia tanya mal ismam. Uh, masa tu, Ana pun hentam lah untuk soalan tu. So, memang tak apa yang tu. Jadi, hentam untuk soalan tu. Tapi Ana bagi tahu yang dia adalah sebutan antara dua tom, antara dua bunyi, iaitu bunyi Tomah dengan Kasro. Tapi Ana tak pasti sama ada ayat tersebut diterima, diterima ataupun tak. Hmm. Tapi antum, uh, tapi kesimpulannya kena Dia punya, uh, dia punya maksud untuk ismam. Kalau dia fi'il mubarak, maka kita akan bina dia sama dengan bina yang atas tadi. Atas tadi kalau fi'il mubarak, dhumma awaluhu, aku sirah maqabla akhiruhu. Okey. Masa pun dah menunjukkan 10.33. Dah lebih 3 minit. Jadi mungkin kita stop dulu sampai naib fa'il insyaAllah mungkin untuk kelas akan datang kita akan sambung uh, sambung samb, kalau kelas akan datang untuk nahu sorof kita akan sambung daripada bab naik fail. tapi kelas akan datang uh, kelas untuk minggu depan uh, untuk minggu depan um, tajuk untuk minggu depan madah adab nusus uh. maknanya untuk kelas akan datang yang nahu sorof tu kita akan sambung naik okay. fa'in Sebelum anak akhiri kelas ada apa-apa soalan tak? Ana baru puasan. Ana tak share screen ke daripada tadi? Ana nak, boleh tengok semula tak? Boleh tengok balik. Uh, zoom ni Ana dah Baik. Cuma nak bagi tahu ya Allah Allahuakbar. Tadi Ana tak share screen ke? Okey, minta maaf. Fatul macam cakap seorang-seorang. Okey. Minta maaf untuk tak share screen tersebut. Ha mungkin sebelum last tu Hannah tengoklah balik nota dia. Jadi ni lah yang Ana bagi tadi. Naib fa'il. Uh, tapi kalau anda tak share screen pun tadi anda dah, uh, dah, dah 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 hantar dah kan dalam grup WhatsApp. Uh, so tadi anda bagi tahu yang ni. Hukum naik fa'il yang ni, kaifiat naik fa'il yang ni, bina dia macam tu kat bawah tu. Uh, lepas ni mungkin gelah akan datang kalau anda tak share screen tu maknanya anda terlupa. Nota uh, maaf nak tanya. Ha, Ant, uh, boleh anda tanya-tanya silakan. Siapa yang nak tanya tu? Norisan. Silakan. Nak tanya. Nak tanya ni kan? Nak tanya nak buka mic kan? Silakan. Silakan. Lepas ni kalau ada yang tak faham boleh uh, PM kami. So, Hmm Ana sebenarnya Ana Ana sebenarnya Ana Ana okey kalau Antum tak panggil Ana kok pun tak apa Kalau Antum nak panggil nama Ana tu pun tak apa Wahidah uh, Nama Ana mana Wahidah Dalam sesi pengenalan sebelum ni Ana dah bagi pengenalan diri Kalau rasa sebab Ana semacam bila panggil kok tu macam ada gap Ana, Ana enggak Antum ni macam kawan-kawan Ana je So macam Ana tak anggap Antum ni junior Ana So, Antum nak panggil Aunty pemulih, nak panggil Ana pemulih, panggil uh, kata ganti nama yang mudah untuk yang tak menampakkan gap. So, Ana rasa macam kalau Antum panggil kok tu, Ana rasa macam tua. Sedangkan uh, kita beza satu tahun je. Hmm, jadi, boleh uh, nak panggil nama pemulih, uh, Ana okey je. Yang isim fa'in, dibak fa'il, sifat musyabaha. Okey, uh, apa soalan dia? Soalan dia yang itu okay, sekejap soalan dia okey yang isim fa'il di bab sifat musyabaha isim fa'il di bab sifat musyabaha saya nak tengok balik nota nota tadi hmm -mm. Hmm, Okey, mana yang Anton tak faham Yang contoh isim fail Okey, yang contoh isim fail Mana fail dia okay. Soalan yang bagus Sebentar Hmm. Okay, tadi. Misalkan contoh ni. Aku imu zaidani. Syibih fa'il dia isim fa'il. Maka. Dia punya fa'il dia yang belakang dia tu. Ma'az zaidani. Ataupun tadi kan dekat soalan tadi. Hmm, ada yang ni. Na amru najihun akhuhu. Okay, sebab itulah duluan masa a uh, ana belajar dekat tempat dulu ustaz ana bagi tahu fa'il ni dia berbeza dengan isim fa'il fa'il dia berbeza dengan isim fa'il sebab apa sebab isim fa'il adalah isim sebab apa sebab fa'il tu sebab isim fa'il tak semestinya fa'il ha yang tu dia punya keyword dekat situ isim fa'il tak semestinya fa'il sebab isim fa'il adalah bina ataupun binaan dalam bahasa Arab itu kata bina bina yang terhasil daripada uh, daripada fa'ilun uh, daripada fa'il tu jadi bina fa'il adalah fa'ilun uh, jadi dia ambil bina tersebut perkataan tu jadilah najihun uh, misalkan misalkan untuk amru najihun akhuhu fa'il uh, fa dia adalah akhuhu isim fa'il yang ataupun apa yang merofokkan dia, apa yang merofokkan akhuhu tu merofokkan dia, yang merofokkan dia adalah adalah, adalah yang merofokkan dia adalah shibih fi'il dan shibih fi'il tu terdiri dari uh, dalam kalangan isim fa'il uh, mungkin uh, terima kasih juga untuk soalan tadi uh, Ana jadi boleh ingatkan balik yang isim fa'il tu berbeza dengan fa'il fa'il tu fa'il, fa'il tu adalah pelaku dia tetapi na ha, fa'il tu adalah pelaku tapi isim fa'il tu adalah isim yang binaan isim tersebut adalah daripada fa'ilun daripada wazan fa'ilun binaan dia sama macam binaan wazan dekat fa'ilun hmm jadi uh, itulah jawapan dia okey ada soalan lagi soalan yang cukup baik Mungkin Ana kira lima saat dalam hitungan lima kalau tak ada soalan. Kita boleh tutupkan kita punya pertemuan hari ini. Lima. Okey ada soalan ke? Lima, empat, tiga, dua, satu. Okey kalau tak ada Ana tutup. Uh, ya Allah tadi pun tak buka pun Al-Fatihah tapi ana tutup dengan tasbih kafarah dan suratul as. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wal asr innal insana lafi khusr. amanu wa amilus wa tawassaw bil wa tawassaw Syukran jazilan untuk kehadiran hari ini. Untuk uh, recording hari ini ana untuk recording hari ini ada dan nanti ana share dekat dalam grup balik. Dan kalau ada apa-apa persoalan boleh tanya Ana. Kalau ada persoalan yang tak ada kaitan dengan nam sorof, ada kaitan dengan kerja khusus pun boleh a uh, Ana. Kalau Ana mampu jawab, insya-Allah Ana jawab. Okey, syukran untuk hari ini. Ana harap antum faham. Yang ini sekadar mengukuhkan kefahaman antum. Antum dah memang belajar fa'il dari kat sekolah. Cuma mungkin ada detail-detail yang antum uh, terlepas pandang. So bila kita tengok balik soalan, Tengok balik, uh, kita kaji balik soalan-soalan tu. Uh, kita boleh, orang kata, meningkatkan kefahaman. Okey, sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.